السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقلة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا بالتأويل واهدنا الى صراطك المستقيم. امين يا رب. اما بعد مؤمنين مؤمنات سيدنا جماعه يعني الله عز وجل Kita lanjutkan bicara kita dalam surah Al-Maidah. Berikutnya merupakan ayat yang ketiga. Qauluhu 'azza wa jalla A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hurrimat 'alaikumul maytatu wad damu walahmul wa wamaa uhilla lighairillahi bihi wal munqaniqah. والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وأن تَسْتَقْسِمُوهُ بالأزلام ذلكم فسقٌ الْيَوْمَ يئِسَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ دِينِكُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَاخْشَوْنِ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا فَمَنِ اضْطُرَّ فِي مَخْمَصَةٍ غَيْرَ مُتَجَانِفٍ لِإِثْمٍ فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ terjemahannya diharamkan kepada kamu yakni memakan bangkai yakni binatang yang tidak disembelih dan juga darah yakni yang keluar mengalir dan daging babi yakni termasuk semua juzuk daripadanya dan binatang-binatang yang disembelih kerana yang lain bukan niat dari Allah Bukan niat kerana Allah. Dan yang mati tercekik, dan yang mati dipukul, dan yang mati jatuh dari tempat yang tinggi, dan yang mati ditanduk, dan yang mati dimakan binatang buas, kecuali yang sempat kamu sembelih, yakni sebelum habis nyawanya. Dan yang disembelih atas nama berhala. Dan diharamkan juga kamu merenung nasib dengan undi batang-batang anak panah. Yang demikian adalah perbuatan fasik. Pada hari ini orang-orang kafir telah putus asa daripada memesongkan kamu dari agama kamu setelah mereka melihat perkembangan Islam dan umatnya. Sebab itu janganlah kamu takut dan gentar kepada mereka. Sebaliknya hendaklah kamu takut dan gentar kepada-Ku, yakni kepada Allah. Pada hari ini aku yakni Allah telah sempurnakan bagi kamu agama kamu dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu dan aku telah redha Islam itu menjadi agama untuk kamu maka sesiapa yang terpaksa kerana kelaparan memakan benda-benda yang diharamkan sedang ia tidak cenderung hendak melakukan dosa yakni maka bolehlah ia memakannya kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Sadaqallahul Azim. Ayat yang ketiga ini tuan-tuan sebagai lanjutan pada ayat yang pertama pada awal surah Al-Maidah yang telah pun Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada ayat yang pertama Uhillat lakum bahimatul an'am. Secara umumnya Allah Subhanahu wa taala mengharuskan kita memakan binatang-binatang ternakan. Binatang ternakan merangkumi unta, lembu, kambing dan apa saja keluarga daripada ketiga-tiga binatang ini. Dan Allah memberikan pengecualian yang makna pada asalnya binatang al-an'am yang boleh dimakan setelah disembelih kesemuanya merupakan halal melainkan kata Allah. Apa yang akan dibacakan kepada kamu yang dibacakan kepada kamu tuan-tuan diterjemahkan pada ayat selanjutnya iaitu pada ayat yang ketiga. Inilah di antara metodologi dalam Al-Quran Al-Karim yang mana adanya setengah ayat Al-Quran ditafsirkan dengan ayat Al-Quran yang lain. Sama ada ayat itu juga berada pada surah yang sama atau juga adanya tambahan tafsiran syarahan pada surah yang lain daripada itu sama ada tafsir itu merangkumi surah yang sama dan kadang kala diterjemahkan dengan surah yang lain ayat yang ketiga ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hurrimat 'alaikum diharamkan kepada kamu yang mengharamkan ini tuan-tuan sudah tentu ialah Allah Subhanahu wa taala zat yang maha sempurna yang menciptakan hamba-hambanya dan mentadbirkan akan hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala membuat peraturan tidak lain tidak bukan natijah kebaikan itu akan kembali kepada umat manusia itu sendiri. Yang menghalalkan satu perkara ialah Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga pengharaman juga datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Golongan mukmin menghalalkan apa yang telah dihalalkan oleh Allah dan mengharamkan apa yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala merupakan bukti keimanan yang jitu dalam diri seseorang. Ayat yang ketiga ini tuan-tuan ia sebagai lanjutan ayat yang pertama dan juga memberikan ingatan pada kita di antara aspek yang penting dalam kehidupan sebagai manusia ialah makanan dan minumannya. Kerana apa yang dimakan akan menjadi sebahagian daripada darah daging kita. Sekiranya darah daging baik Maka ia bukan sahaja akan Menjadikan kesihatan seseorang itu baik Yang lebih penting ialah semangat dalam beribadah pada Allah Subhanahu SWT Memakan daripada benda-benda yang halal dan tayyibah Bukan sahaja daripada sumber rezeki yang halal Bahkan makanan itu sendiri benda yang dihalalkan oleh Allah Punca seseorang itu dimakbulkan doanya oleh Allah Subhanahu SWT Memakan benda-benda yang syubhah Apatah lagi yang haram Menjadi sebab hati seseorang itu Ditutup dengan kegelapan Menjadikan doa yang dipohonkan Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tidak diterima Yang pertamanya tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan Sebelum diterangkan Sembilan lagi kategori Apakah makanan yang diharamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Secara umumnya tuan-tuan Terdapat sepuluh kategori makanan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama ialah Allah mengharamkan kepada kamu al-maitah. Al-maitah tuan-tuan maksudnya ialah bangkai. Sama ada binatang itu pada asalnya merupakan binatang an'am. Tetapi mati tanpa disembelih maka ia juga haram untuk dimakan. Binatang yang asalnya halal dimakan tetapi mati tanpa sempat disembelih mengikut syariah atau mati bukan sebab perburuan. Maka kalau bukan sebab mati bukan kerana disembelih, mati bukan disebabkan perburuan, maka binatang itu halal ataupun haram untuk dimakan. Haram untuk dimakan. Yang kedua ialah Adam. Kan darah diantara perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cumanya apakah yang dimaksudkan dengan darah di sini? ialah darah yang mengalir. Diterjemahkan pada ayat ke-145 daripada surah al-an'am dan darah ini diperincikan lagi yang diharamkan oleh Allah ialah damam masfuha. Sepertimana Allah menyebutkan qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman 'ala ta'imin ill, illa an yakuna maitatan aw damam masfuha. Katakan wahai Muhammad aku tidak dapati dalam apa yang telah diwahyukan kepadaku Sesuatu yang diharamkan bagi orang yang hendak memakannya melainkan kalaulah benda itu maithah iaitu bangkai dan juga yang kedua ialah damam masfuha kan darah yang mengalir. Tidak mungkin seseorang itu menadah bin, darah binatang ternakan semata-mata untuk diminum kerana darah itu merupakan perkara yang dilarang daripada memakannya. Tetapi sekiranya kesan darah daripada daging yang telah dibasuh dan kita telah membasuhnya bersungguh-sungguh. Tetapi terdapat kesan darah yang tidak mungkin hilang. Maka itu di antara yang dimaafkan. Tidak menjadi kesalahan kita memakan daging tersebut. Dan ada juga daging yang terbentuk sehinggalah seperti menjadi menjadi seketul daging. Seperti mana hati dan limpa. Walaupun kedua-dua ini hati dan limpa komponen yang utama ialah darah. Tetapi ia bukanlah darah yang mengalir. Ia di antara perkara yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Nabi memberikan dua pengecualian, adanya kategori bangkai yang boleh dimakan dan adanya kategori darah yang boleh dimakan. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Uhillat lana maitatan wa daman." Dihalalkan bagi kita untuk memakan dua jenis bangkai dan juga dua jenis darah. Bangkai itu tuan-tuan ialah belalang dan juga ikan. Di antara binatang yang boleh dimakan ialah belalang. Tidak perlu disembelih kalau ia mati sekalipun. Makanya boleh dimakan begitu sahaja. Dan begitu juga dengan binatang-binatang laut. Terutamanya ikan dan apa yang berada dalam laut. Bolehnya untuk kita mendapati daripada yang hidup ataupun yang telah mati. Cuma dipastikan yang mati itu bukan suatu diracun kalaulah racun itu pastilah memudaratkan kita yang memakannya jadi ikan tidak perlu disembelih kan kalau kita menjumpai dalam keadaan tidak bernyawa kan ataupun kita menangkapnya dengan cara memancing ataupun apa sahaja cara yang dikenali tidak perlu untuk di, di uh, dimatikan ataupun tidak perlu untuk dimat, uh, tidak, tidak perlu untuk disembelih kalau ia keluar daripada laut kemudian mati beberapa ketika ia dihalalkan oleh Allah Subhanahuwataala untuk memakannya jadi ayat ini tuan-tuan secara umum menyatakan jenis bangkai dan darah tidak boleh dimakan. Pengecualiannya daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah bangkai seperti mana belalang dan juga ikan dibolehkan. Begitu juga dua jenis darah tadi ialah hati dan juga limpa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa amma damani fal kibda wa tihal. Adapun dua jenis darah yang boleh dimakan kerana ia bukan darah yang mengalir iaitu ia merupakan komponen walaupun kebanyakan komposisinya daripada darah. Perkara yang di, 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 diharuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan al-kabid wa tihal hati dan limpa dua yang boleh dimakan oleh manusia. Berikutnya tuan-tuan apakah kategori makanan yang disebutkan dalam ayat ini? Yang ketiga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan walahmul khinzir diharamkan pada kamu juga ialah daging daging babi. Ulama menyatakan tuan-tuan asal bagi binatang itu ialah untuk dimakan. Lalu sekiranya perkara penting yang diharamkan oleh Allah disebutkan, maksudnya keseluruhan daripada juzuk binatang tersebut tidak diperbolehkan. Kalaulah dagingnya pun diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka apatah lagi komponen-komponen yang lain selain daripada itu. Kalau makan pun tidak dibolehkan, apatah lagi tidak boleh digunakan apa saja yang berkaitan dengan babi. Jadi ini merupakan pandangan majoriti di kalangan ahli ilmu. Walaupun kita tidak menafikan adanya di kalangan ahli ilmu menyatakan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu SWT hanya dagingnya sahaja. Adapun sekiranya mungkin pada komponen-komponen yang lain yang ada kegunaan pada manusia, kan adanya keharusan. Namun pandangan yang lebih rajih, yang lebih kuat, didasari dengan kebanyakan daripada pandangan mazhab menyebutkan semua jenis yang berkaitan dengan khinzir adalah perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Namun kita melihat di sini keluasan Islam. Sekiranya ada benda-benda yang telah kita gunakan sejak zaman berzaman, bukannya daging babi tetapi ada kegunaan lain yang tidak kita ketahui pada asalnya material tersebut, maka mudah-mudahan ada kemaafan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi untuk masa-masa yang akan datang dipastikan pembelian kita itu daripada sumber yang tidak diragui. Jadi itulah kategori makanan yang ketiga ialah daging khinzir dan apa saja juzuk daripada khinzir tidak boleh digunakan sama sekali. Dan kategori yang keempat Allah Subhanahu menyebutkan diharamkan juga pada kamu wa ma uhilla li ghairi Allah bih. Yaitu apa sahaja yang disembelih bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Tidak tidak disebutkan nama Allah Subhanahu wa taala disebutkan nama yang lain daripada selain daripada itu seorang yang menyembelih tetapi disebutkan bukan nama Allah Subhanahu wa taala. Asalnya tuan-tuan binatang an'am ini dibolehkan dimakan setelah mandi sembelih. Tetapi sekiranya berlaku sembelihan tetapi bukan dengan menyebutkan nama Allah, secara automatik haiwan itu juga di antara yang diharamkan daripada memakannya. Dan yang kelima ialah bagaimana situasi-situasi yang lain kepada binatang an'am tadi. Antara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala binatang yang mati disebabkan munqaniqah kan binatang yang mati tercekik dan kita mungkin dalam ibadah korban mungkin ada situasi-situasi binatang itu mati disebabkan terjerut lehernya walaupun pada asalnya binatang itu binatang yang dijadikan sebagai sembelihan tetapi matinya itu bukan disebabkan penyembelih tetapi disebabkan mati tercekik dalam apa juga keadaan binatang itu juga tidak boleh untuk dimakan. Secara automatik dia akan menjadi bangkai. Munkhaniqah ialah binatang yang tercekik kan lemas kan daripada masalah daripada pernafasannya. Dan yang kelima ialah al-mauquza. Al-mauquza ialah binatang yang mati disebabkan dipukul dengan satu tekanan yang keras dengan sesuatu yang tumpul ataupun dilanggar kenderaan yang boleh kita fahami pada situasi hari ini. Sekiranya mati disebabkan itu, maka dia termasuk dalam kategori mawkudah. Kan mati disebabkan dipukul ataupun terlanggar perkara-perkara yang membawa kematian kepada binatang ini. Itu dinamakan al-mawkudah. Kemudian yang keenam ialah wal-mutaradiyah. Binatang yang mati uh, ataupun yang yang keenam hadirin yang dimulikan Allah Subhanahu wa taala wal mutaraddiyah binatang yang kita sebutkan mati dipukul ataupun dilanggar dan yang ketujuh ialah wal mutaraddiyah iaitu mati disebabkan terjatuh daripada tempat yang tinggi bukan mati disebabkan ditembak ataupun yang kita telah niatkan untuk melakukan perburuan padanya kan dia mati disebabkan terjatuh wal mutaraddiyah maka binatang ini juga dikategorikan sebagai yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala Melainkan situasi-situasi yang mengakibatkan kematian tadi tuan-tuan, bila mana kita menjumpai binatang tersebut sama ada, mat, sama, sama ada dalam keadaan dia masih lagi mempunyai nyawa, sekiranya binatang itu masih ada sisa nyawanya dinamakan hayatul mustaqirrah. maka boleh kita segera mendapati binatang tersebut dan melakukan penyembelihan kepadanya sekiranya masih terdapat nyawa yang berbaki hayatul mustaqirrah sempat kita menyembelih binatang ini dengan menyebutkan nama Allah Subhanahu Wa Taala maka halal ia untuk dimakan. Tetapi sehingga kita mendapati nyawanya telah tiada-tiada, maka ia telah menjadi bangkai yang mana bangkai merupakan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berkenaan dengan mati yang dipukul dengan sesuatu yang tumpul ataupun dilanggar kenderaan, mati sebab pukulan ini merupakan menjadikan binatang itu binatang yang diharamkan daripada memakannya. Cuma yang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan begitu juga daripada al quran Karim membolehkan untuk kita mendapati binatang itu dengan cara perburuan. Di samping binatang itu di, boleh dimakan setelah mati disembelih. Begitu juga sekiranya kita mempunyai haiwan yang terlatih sebagai haiwan berburu. Walaupun dengan disebabkan pukulan daripada binatang kita itu, perkara itu di dibolehkan dalam agama seperti mana seorang sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimanakah status kan sekiranya binatang itu mati disebabkan daripada binatang buruan yang kita lepaskan maka nabi menyebutkan wa al ma sitta bi kalbika al muallam fa dhakarta ismallahi alaihi fa kul wa ma sitta ghairi muallam fa drakta zakatahu fa apa sahaja haiwan buruan yang kamu buru menggunakan anjingmu yang terlatih dan kamu telah menyebutkan nama Allah ketika mana kamu melepaskan haiwan kamu itu dan binatang yang diburu itu mati maka makanlah ia maksudnya dibolehkan untuk memakan daripada binatang yang diburu asal sahaja kita melepaskan haiwan yang memang terlatih daripada binatang perburuan kita dan kita menyebutkan nama Allah Subhanahu wa ta'ala dan apa sahaja haiwan buruan yang kamu buru menggunakan anjing kamu yang tidak terlatih. Serta kamu sempat menyembelihnya, yang ini haiwan buruan tersebut masih ada sisa nyawa. Yang diburu itu ada nyawanya yang sedikit. Dan kita sempat menyembelih binatang tersebut, maka kata Nabi SAW Fakul, juga boleh untuk dimakan daripadanya. Begitu juga dengan haiwan yang mati disebabkan pukulan yang keras tadi, tuan-tuan. Begitu juga boleh untuk kita melepaskan senjata ataupun apa saja alat yang boleh mengakibatkan kepada kematian yang telah kita niatkan apa yang kita buru itu sebagai sebagai binatang yang akan menjadi makanan. Nabi SAW membolehkan sedemikian seorang yang melempar lembing sebagai contoh. Dengan dia melemparkan lembing ataupun apa saja senjata yang boleh mengakibatkan kematian dengan niat untuk berburu binatang tersebut. Disebutkan nama Allah Subhanahu Wa Taala Bismillah dan mengenai pada objek yang tajam. Maka perkara itu juga menjadikan binatang itu boleh untuk dimakan. Sekiranya benda benar dia mati daripada komponen yang tajam daripada binat, daripada alat yang kita lepaskan. Seperti mana contoh lembing. Tetapi sekiranya lembing itu mengenai binatang dalam bentuk merintang. Kan, terkena bukan pada bahagian yang tajam. Maka perkara itu di antara perkara yang tidak dibenarkan oleh Nabi SAW. Seperti mana kata Nabi SAW, Iza asabta bihaddihi fakul. فإذا أصاب بعرضه فقتل فإنه وقيظ فلا تأكل Sekiranya kamu memperolehi binatang buruan tersebut dengan bahagian yang tajam dan dia mati disebabkan bahagian yang tajam itu maka makanlah binatang yang mengenai senjata kamu itu. Tetapi sekiranya binatang buruan itu terkena pada sisi yang tumpul dan dalam keadaan melintang sebagai contoh apa yang kita lepaskan itu. Lalu terbunuh binatang itu disebabkan itu bukan kerana objek yang tajam. Maka kata Nabi SAW, ia merupakan binatang yang waqif. Waqif ini adalah binatang yang mati dan menjadi bangkai. Fala ta'kul Oleh itu, janganlah kamu memakannya, kata Nabi SAW. Jadi itulah tuan-tuan sedikit bicara kita mengenai kategori haiwan yang keempat ataupun haiwan yang keenam iaitu almut uh, Al, -al mawqudah al mutaradiyah yang ketujuh tadi, binatang terjatuh daripada tempat yang tinggi. Yang ke-8 ialah an-natihah. Kan binatang yang mati ditanduk. Kan ditanduk oleh sesama kawannya. Kan kambing dengan kambing bergaduh. Kan kemudian salah satu mati disebabkan tandukan tersebut. Juga binatang tersebut dikategorikan sebagai bangkai. Yang ke-9 ialah wama akala sab'u illa ma Binatang yang mati disebabkan dimakan binatang buas. Melainkan apa yang kamu sempat sembelih. Semua kategori binatang kita sebutkan tadi tuan-tuan. Sekiranya terdapat pada penghujung nyawanya. Masih ada hayatul mustaqirah. Kita menyembelih maka halal. Dan kategori binatang yang ke-10. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT. Wa ma zubiha alan nusuk. Dan apa sahaja binatang yang disembelih di atas nama berhala. Dan ini merupakan satu yang diamalkan pada zaman jahiliah. Mereka juga memakan binatang disembelih tetapi malangnya mereka menyebutkan nama berhala ketika mana melakukan penyembelihan tersebut. Jadi ini merupakan bahagian pertama pada ayat yang ketiga ini insya-Allah kita akan sambung apakah lagi pengajaran pada bahagian kedua pada ayat ini yang boleh kita lanjutkan perbincangannya wallahu taala a'la wa a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته